Hai, assalamualaikum. Welcome to my channel Fresh Adam. Dan hari ini kita akan buat tutorial Spruce House in Minecraft. Okay, so sebelum tu korang jangan lupa subscribe, like dan juga subscribe dan juga share. Dan jom kita start. Okay. Dan jangan lupa turn off notification. Okay, tu. Yang penting. Okay, jom kita start. Okay. Mula-mula kita letak ni. Oh, kita kena jarak sikit. Jarak. Okay. Ni. Jarak. Okay. Macam ni. Lepas tu kita buat macam ni lah. Buat-buat macam ni. Buat benda yang sama macam kat sana tu. Macam kat sini ni. Okay, ataupun sekejap. Okay, yang ni ni lain sikit lah. Lain. Ni jaraknya adalah 3 blok. Bukan 3 blok, 2 blok. Yang ni baru 3 blok. Ya, yeah. Okay. So sekejap. Okay, okay, kita buat macam ni lah. 2 2 2 2. Okay, so bahagian sini sama macam bahagian depan. Agak tu tu. Ini kita buat benda yang sama macam dekat situ tu. Macam yang tu tu. Okey. Dah siap, kita letak spruce plank. Okey. Okey, kita kena penuhkan bahagian ni. Okay, lepas tu kita letak slab di sekeliling ni. Okay. Tepi ni kita penuhkan, kita fill up ya. Yeah. Okay. Oh. Okay, bahagian depan ni kita potong. Tak stairs. Dah yang ni tak ni. Tak strip spruce wood. Okay. Spruce wood. Bukan log eh. Ni strip wood. Okay. So ini ni kita buat dinding. Okay, bagi sama ya. Okay, lepas tu kita fill up 3 layer ya. 3 layer. Ini dah 4 layer dah ni kan. 1, 2, 3, 4. Tinggi ada 4 layer. Just tambah lagi 3 layer. Oh. Okay, sini pun. Okay, sini kita buat ni.
Okay, macam ni lah. Okay. So kita tambah slab atas ni. Okay, lepas tu sebelum tu kita kena tambah ni kat sini, tambah spruce fence ya. Oh. Okay. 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 Nah, sini kita buat bahagian pintu belakang. Lepas kita ambil fence gate, ya. Yeah? Fence gate. Tapi yang ini kita kedepankan. Sama. Okey. Okey, kat sini kita letak. Sini letak. Sini kita letak. Sini pun kita letak. Okey. Okey. Okey, lepas tu bahagian rumah dia pula. Letak ni. Okay, dan kita letak ni. The feel. Oh. Okay, lepas tu kita ambil okay. Lepas tu kita ambil strip spruce wood yang kita letak. Kalau apa slot inventory kosong, kena ambil dulu lah, ya. Okay, lepas tu kita ambil. Kalau korang nak tahu, ini kat atas ni, inilah bahagian akuarium, akuarium lah, kolam ikan. Tapi di atas bumbung, sangat sangat unik, very unik. Okay, kat sini kelong ni lah. Kalau kelong fish, dia dah tukar nama tropical fish. Okay, dia macam ni. Okay, jap, bahagian bawah ni, ya Allah, tutup. Atau kita tidur dulu, atau kita ni lah, tukar masa, ya. Tukar masa, set day. Okay, dah, dah siang dah. Ini adalah masalah lah, ya. So korang kena careful lah. Oh. Okey. Dah. Tu kita buat macam ni lah terus. Ya, kita cantik.
siap. Okay, baik. Lagi baik kalau korang letak ni spruce plank daripada korang letak slab. Ya, yeah, nanti keluar air. Bucur-bucur kita panggil. Okay, so yang atas ni kita letak. Okay, kita letak ni lah. Black stain, glass stain. Okay. Okay, lepas tu kita buat ceiling dia pula. Kita buat design macam ni. Okay. Kita nak bagi nampak water artikel bukan artikel. Tu lah artikel. Artikel macam ni lah, ni air ni bocor kan, macam tengok macam nak bocor. So kita kena tutup ni, ni lah. Lagi nampak macam design ni menarik, sangat-sangat cantik. Very kita panggil sangat ni lah, incredible lah design dia, incredible design. Tapi kita panggil home of good design. Macam tu lah. So interesting dia ada kaitan lah ya. Okay, so kita letak lantern. Mana lantern? Okay, lantern yang ni. Okay, tengok ceiling. Cantik cantik. Then okay. Lepas tu kita letak pintu. Ya. Yeah. Okay, ni letak fence lah. Dia orang nak masuk ke celah ni. Masih ikut tepi ni lah. Kalau tak nak masuk ikut pintu, mana tahu ada orang macam tu. Okay. Bahagian atas ni kita potong tak macam ni, baru nampak macam sliding kan. Okay, so kita letak lantern kat sini pula. So ni bahagian luar. Bahagian luar dia. Okay. Carpet pula. Okay,
ni barrel carpet banyak semua benda-benda perabot apa semua kat dalam rumah. Kita tak grey lah, grey carpet ya. Yeah. Grey carpet. Sini lah. Grey carpet. Dan kat tengah-tengah dia white carpet. Okay, so ni dapurnya. Sekejap. Okay, sini bahagian dapur dia. Dia dapur ringkas lah, bukan dapur sangat pun. Sekejap, okay, ni. Okay, dapur kecil je lah, tak besar sangat kan. Kita tak smoker ya. Smoker. Carpet ni. Okey. Ni bahagian ruang katil dia. Katil yang mana bed eh? Kita letak bed. Mana. Okey ni. Okey. White bed. So white bed ni kita letak sini. Ni simple je lah, taklah ni sangat kan. Simple saja, simple design yang panggil. Okay, okay. Okay, ni ruang. Okay, ni storage apa semua. So ni part yang last sekali, paling last. Meja. Ha? Kita buat meja. Okay, mana? So kita, okay, ni last. Ni paling last eh. Ni adalah paling last. Ha. Kita letak ni dan kita letak buku speaker ataupun kita letak inroad lah. Inroad. Okay. Okay. Lepas tu kita ambil buku tulis, notebook lah, book and quill lah kan. Okay, so so macam ni je lah. Yang uniknya tak ada tingkap. Haa, itulah yang uniknya. Kita buat design lah sini. Okay. Oh, sini jangan. Okay, itu sahaja. Dah siap. Okay, itulah, itu saja untuk hari ini. Daripada saya, Fresh Adam. Dan sebelum tu, korang jangan lupa subscribe, like dan juga share. Okay, itu saja untuk hari ini.
Dan kita jumpa pada episod akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan bye-bye. Ciao. Assalamualaikum.